warahmatullahi dan salam sejahtera. Selamat datang ke C4D Malaya. Saya Rosli Abdul Ghani. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara kaedah serta teknik asas bagi pemodelan volumetric 3D menerusi penggunaan unsur objek volume voxel yang terbaru yang mana telah mula diperkenalkan menerusi versi Maxon Cinema 4D Release 20 dan juga penggunaan unsur objek volume yang bakal kita kongsikan di sini menerusi versi terbaru bagi C4D R21 seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Penggunaan unsur objek volume voxel di dalam C4D R20 dan juga R21 dapat digunakan untuk mencipta pelbagai hasil kesan khas teks 3D serta model-model objek 3D yang kompleks, serta ianya dapat digunakan untuk penghasilan model objek bagi proses percetakan 3D ataupun 3D printing. Baiklah, di sini sekarang kita pergi kepada contoh file project yang kita ada di sini. Ini dia. Di mana di sini tanpa membuang masa, kita buatkan satu dokumen file yang baru menerusi pautan menu file, new projects, dan dari sini bolehlah kita pergi kepada pautan berbutang bagi objek MoGraph dan pilih objek MoText dan masukkan dari ruangan dari objek MoText yang telah dipilih dan pergi kepada tab bagi objek dan masukkan teks yang kita hendak gunakan di sini sebagai contoh C4D R21 dan pilih jenis style font yang dikehendaki serta fungsi alignment dan kita juga boleh nyatakan nilai bagi depth kepada 50 dan untuk ciri-ciri terbaru bagi C4D R20 dan juga R21 kita disediakan dengan fungsi bagi caps and bevel, di mana dari sini kita boleh memilih fungsi-fungsi preset untuk paparan bevel preset yang kita kehendaki serta pelbagai lagi fungsi option yang lain. Kembali kepada tab bagi objek, aktifkan fungsi show 3D GUI dan dari sini bolehlah kita cuba alihkan setiap karakter teks supaya ianya tidak terlalu jauh dan tidak juga terlalu dekat dengan kita mengheret ataupun menyeret pada setiap petak-petak huruf yang ada pada bahagian atas huruf karakter yang ada di sini. Itu dia. Dan seterusnya kita juga boleh memilih kesemua petak huruf yang ada pada bahagian atas karakter yang ada di sini, tekan shift dan pilih kesemua karakter huruf tersebut dan dengan menggunakan simbol ikon arrow yang ada di sini. Untuk ikon ke atas ini kita boleh nyatakan nilai bagi vertical scale dan untuk ikon arrow yang melintang kita boleh nyatakan nilai bagi horizontal scale. Itu dia, kita perlu tentukan bentuk objek ataupun paparan teks yang hendak kita gunakan di sini. Baiklah, seterusnya dari persetaraan C4D R21, di sini kita telah disediakan dengan satu berbutang fungsi objek volume ataupun kita juga boleh mencapai pautan objek volume menerusi pautan menu bagi volume yang disediakan dari bar menu utama yang di sini. Baiklah, di sini kita perlu masukkan satu objek volume builder dan satu objek volume measure. Kita masukkan objek MoText kita sini ke dalam objek volume builder untuk membuat unsur objek volume voxel dari objek volume builder, yang mana nilai voxel yang ada di sini dapat menentukan hasil kualiti paparan teks yang bakal kita perolehi di sini nanti. Nah, kalau untuk membolehkan paparan teks dari objek volume builder ditukarkan kepada objek geometri, kita perlu meletakkan objek volume builder ke dalam objek measure untuk menghasilkan satu objek volume measure seperti yang dapat kita lihat di sini dan kemudiannya barulah kita boleh melakukan proses rendering bagi paparan teks yang ada di sini. Baiklah, untuk langkah seterusnya kita perlu masukkan pula
Okey, cantik. Tekan ke kunci N, B pada papan kunci N, B untuk memaparkan ground shading line, di mana di sini kita dapat melihat hasil permukaan tipografi dengan paparan kuat yang amat menarik dan sama rata, di mana ianya amat berkesan untuk ataupun paling terbaik untuk digunakan dalam proses percetakan 3D ataupun 3D printing. Bila di sini seterusnya, apa lagi, dari tab objek bagi volume builder pergi kepada tab bagi objek, dan di sini bolehlah kita masukkan satu unsur objek smooth ataupun satu objek smooth layer untuk kita memberikan paparan unsur geometri yang lebih licin dengan menyatakan nilai voxel distance yang kita kehendaki serta fungsi operator yang kita boleh pilih dari pelbagai pilihan fungsi operator yang ada di sini. Itu dia. Dan di sini kita dapat melihat setengah paparan teks akan bercantum, di mana kita juga boleh masukkan satu fungsi bagi dilate dan extrude, erode ataupun operasi bagi mengecilkan ataupun membesarkan lagi fungsi huruf ataupun paparan geometri, di mana kita gunakan nilai negatif untuk kita kurangkan permukaan hasil permukaan geometri, dan kita boleh menggunakan nilai positif untuk kita tambahkan nilai geometri pada permukaan teks 3D kita di sini. Itu dia. Dan kita boleh tambahkan lagi nilai bagi voxel size kepada 3 cm, dan kita perlu untuk fungsi smooth, dan kita perlu kecilkan sedikit nilai offset kepada 4. Itu dia. Dan di sini aktifkan objek motif kita tadi, dan kita perlu alihkan huruf 4 supaya ini tidak bercantum. Itu dia. Okey, dan sekarang bolehlah kita masukkan satu objek primitif 3D dari jenis cube, dan seret objek cube ke atas. Kurangkan nilai tinggi untuk kita membuat satu lakaran garisan melintang pada keseluruhan paparan teks 3D kita di sini. Itu dia. Tambahkan lagi sedikit. Okey, sedikit lagi. Okey, itu dia. Dan kita seret paparan objek cube tersebut ke bahagian tengah paparan teks kita di sini, dan kurangkan lagi nilai lebar. Itu dia. Dan di sini dari ruangan objek volume builder, bawa objek cube tersebut ke atas dari paparan teks kita di sini, dan secara automatik kita akan dapat melihat dari ruangan dari objek volume builder pada tab bagi objek, kita dapat melihat objek cube telah pun dimasukkan kepada kita di sini. Dari sini kita dapat melihat fungsi mode yang mana telah disetkan kepada union, dan jika kita memilih subtract, ianya akan membuang bahagian kotak cube tersebut dari paparan teks kita di sini. Manakala fungsi intersect pula akan hanya memaparkan bahagian yang bertindang di antara dua objek cube dan juga paparan teks kita di sini. Di sini tadi kita tukarkan kepada fungsi subtract, dan kita salin objek cube kita di sini kepada 3 bahagian, bawa objek cube tersebut ke bahagian bawah. Itu dia. Sedikit lagi. Kita perlu alihkan cube yang baru kita salin di sini tadi, seret ke bawah, dan salin satu lagi bawa ke atas, dan seretkan supaya kita dapat melihat 3 garisan yang ada pada teks kita di sini. Dan pergi kepada objek volume builder dari tab objek,
Di sini bolehlah kita masukkan satu kandungan folder dengan menyeret ke semua unsur objek cube tersebut ke dalam folder tersebut dan namakan folder kita di sini sebagai kotak. Dan untuk folder kotak yang di sini kita tukarkan mode kepada subtract, iaitu dia untuk kita memastikan kesemua paparan objek cube tersebut akan dibuang dari paparan teks kita di sini. Itu dia. Mudah dan amat menarik sekali. Baiklah, dan sekarang kita salin satu lagi objek cube, letakkan di bawah paparan teks kita di sini dan bawa objek cube tersebut ke bahagian bawah. Dan di sini kita tinggikan sedikit saiz kotak untuk kita jadikan sebagai petak dasar bagi paparan teks kita di sini. Terlebih dahulu kita tambahkan satu objek primitif dari jenis disk untuk kita jadikan sebagai satu unsur pelantaian di dalam senario projek kita di sini, dan bawa keseluruhan objek volume measure kita tadi ke atas paparan unsur pelantaian tersebut. Itu dia. Dan seterusnya kita perlu seret ke semua unsur objek cube dan paparan teks yang ada pada bahagian atas kotak dasar tersebut tadi, dan seret ke atas sehingga ianya berada tepat di atas bahagian itu dia, kotak dasar, di mana tekan NA untuk paparan ground shading, di mana kita dapat melihat hasil kesan transisi yang amat licin di antara objek kotak dasar dan juga paparan huruf teks yang ada pada objek volume measure kita di sini. Itu dia, amat menarik sekali. Dan dari objek volume builder yang kita ada di sini, bawa objek cube yang kita salin tadi ke bahagian bawah, dan pada objek cube yang ada di sini kita salin satu lagi objek teks, tekan Ctrl dan seret di luar dari kawasan objek volume measure kita di sini. Dan untuk objek teks yang ada di sini kita perlu saizkan kepada 70 cm dan tambahkan nilai depth kepada 100. Ini dia teks dia, di mana kita perlu letakkan teks tersebut tepat di antara bahagian kotak dasar yang ada di sini tadi. Dan untuk fungsi vertical scale bagi paparan arrow yang di sini, kita perlu rendahkan sedikit paparan teks tersebut, ataupun kita boleh juga saizkan teks tersebut kepada 50 cm. Itu dia, dan naikkan sedikit ke atas. Untuk teks yang ada di sini kita boleh pergi kepada tab bagi cap dan kurangkan nilai size. Itu dia. Dan seterusnya pastikan teks tersebut dapat kelihatan pada bahagian depan dan juga belakang. Dan kita tekankan pergi kepada tab bagi objek dan nyatakan teks yang dikehendaki untuk paparan teks kedua yang ada pada bahagian bawah yang tadi. Itu dia. Okey, cun. Nampak tidak sama huruf tersebut, di mana kita perlu saizkan huruf M. Pilih huruf karakter huruf M dan tekan shift, pilih huruf S. Kemudiannya kita perlu saizkan fungsi vertical scale supaya ini sama dengan huruf yang ada pada bahagian sebelah kiri. Itu dia. Okey. Dan di sini bolehlah kita tambahkan nilai bagi horizontal spacing, dan pastikan teks tersebut berada tepat pada bahagian tengah kotak dasar di sini. Itu dia. Dan bawa objek teks yang baru kita buatkan di sini tadi di atas dari objek kotak yang ada pada bahagian dasar, dan klik pada objek volume builder
Dan di sini kita perlu select sekali lagi objek teks tersebut ke bahagian bawah. Dan di sini kita buatkan satu dengan folder yang baru, letakkan, dan kita pilih paparan teks pertama dengan fungsi layer smooth dan juga delete erode layer tersebut ke dalam folder yang baru kita buatkan di sini tadi. Dan tukarkan folder tersebut kepada teks, itu dia. Dan untuk teks kedua yang di sini kita tukarkan fungsi mode kepada subtract, itu dia. Dan untuk kedua-dua objek kotak dan tag kita masukkan ke dalam satu folder yang baru. Pilih objek teks dan klik pada kotak peta icon folder yang di sini. Seret kedua-dua objek teks dan kotak tersebut ke dalam folder yang baru kita buatkan di sini tadi. Dan namakan folder tersebut sebagai base. Dan di sini kita juga boleh untuk paparan tag, kita juga boleh tambahkan satu folder layer bagi delete dan erode, dan kita gunakan nilai bagi negatif untuk kita membesarkan sedikit bahagian paparan itu dia, paparan teks tersebut tadi. Dan sekarang kita buatkan satu salinan baru dari teks kedua yang ada pada bahagian bawah tersebut, itu dia. Dan kita kurangkan nilai def kepada 80. Seterusnya pastikan teks tersebut berada, pilih objek teks yang baru kita buat, kita salin di sini tadi, dan seret objek teks tersebut supaya berada pada bahagian dalam kotak dasar kita sini tadi. Dan kita boleh kurangkan sedikit lagi kepada 70 nilai bagi def, dan seret sedikit ke dalam. Itu dia. Tekan tepat pada bahagian tengah objek teks tersebut, itu dia. Dan di sini pilih objek teks kita tadi dan pergi kepada tab bagi caps, tutup fungsi option bagi bevel offset, itu dia. Jadi kita dapat melihat dua paparan teks yang ada pada bahagian dalam dan juga kotak dasar kita di sini. Dan untuk objek tag yang baru kita buatkan di sini tadi, kita tambahkan satu objek volume builder dan satu objek volume measure. Masukkan teks tersebut ke dalam objek volume builder yang baru kita buatkan di sini, dan masukkan volume builder tersebut ke dalam volume measure satu yang kita tambahkan di sini tadi, itu dia. Dan untuk objek volume builder yang baru kita tambahkan di sini, nyatakan nilai box size kepada 4 cm, itu dia, ataupun kepada 3 cm. Okey, menarik sekali. Dan kita juga boleh tambahkan fungsi layer bagi delete dan erode, dan kurangkan sedikit nilai bagi offset, itu dia, kepada 2. Dan kita juga boleh tambahkan satu fungsi smooth layer dengan menggunakan fungsi mode yang hendak kita gunakan di sini. Itu dia. Amat mudah dan amat menarik sekali. Dan untuk menganimasikan paparan teks kita di sini, kita posisikan keseluruhan senario 3D kita sini supaya berada tepat pada bahagian tengah viewport, itu dia. Dan tambahkan satu objek kamera, aktifkan objek kamera tersebut, dan tutup paparan kamera yang di sini. Kita tambahkan satu objek sky, dan dua klik pada peta ataupun pada ruangan material manager yang di sini untuk kita buatkan satu material yang baru. Seret material tersebut kepada objek sky, dan dua klik pada material yang baru kita hasilkan di sini. Tutup fungsi reflectant dan juga color, aktifkan fungsi luminance. Dari ruangan property bagi texture, klik dan pilih fungsi bagi load image yang ada di sini, dan cari serta pilih unsur file format dari jenis HDR untuk kita jadikan sebagai satu unsur pencahayaan
HDR di dalam persekitaran senario kita di sini tadi. Dan pergi kepada tab option bagi editor, tukarkan fungsi texture preview size kepada no scaling. Dan seterusnya aktifkan objek sky, pergi kepada tab bagi coordinate, dan bolehlah kita putarkan pada paksi X untuk kita mendapatkan angle ataupun sudut perspektif bagi paparan pencahayaan HDR yang kita kendaki. Itu dia. Dan dari sini kita buatkan satu material yang baru, masukkan material tersebut kepada objek unsur pelantaian kita di sini. Beri klik pada material tersebut, dan untuk fungsi color kita pilih warna yang lebih gelap, dan untuk fungsi channel bagi reflectant klik pada butang add, dan tambahkan satu fungsi GGX dengan menyatakan nilai roughness, mengurangkan nilai roughness, dan reflection strength kepada 50 serta kurangkan nilai specular strength, dan pilih fungsi layer panel dari jenis dielectric. Itu dia, amat mudah sekali. Dan seterusnya untuk paparan objek teks dan objek volume boxer yang kita ada di sini, pergi kepada tab bagi window, buka kandungan content browser yang di sini, dan seterusnya bolehlah kita memilih mana-mana paparan unsur sumber material dari pilihan preset bagi preset material dari jenis metal, dan pilih mana-mana sumber material yang kita kendaki, dan tutup fungsi panel material edit content browser tersebut tadi, dan klik seret material tersebut kepada volume measure yang pertama, dan kemudiannya klik semua material kedua kepada volume measure yang kedua kita di sini. Itu dia, amat mudah sekali. Dan untuk langkah selanjutnya bolehlah kita posisikan kedudukan viewport kita di sini, dan aktifkan berbutang render setting, pilih fungsi renderer dari jenis standard, dan tukarkan fungsi output kepada jenis preset dari jenis film and video HDTV 1080, dan masukkan fungsi efek dari jenis ambient occlusion, nyatakan nilai maximum memory length kepada 10 cm serta nilai kontras kepada 50%. Tambahkan satu lagi fungsi efek dari jenis denoiser, dan tutup fungsi render setting. Dan sekarang bolehlah kita cuba klik pada butang render view untuk kita melihat hasil proses rendering bagi paparan sumber material yang telah kita masukkan kepada unsur objek volume voxel dan paparan objek teks yang ada di sini. Dan ini dia contoh hasil proses rendering yang telah berjaya kita perolehi setakat ini, yang mana dapat kita lihat hasil kesan reflection yang amat menarik pada objek pelantaian melalui penggunaan unsur objek reflectant dari jenis GGX, dan penggunaan unsur sumber material dari jenis metal kepada objek teks volume voxel 3D yang ada di dalam persekitaran Maxon Cinema 4D Release 21 kali ini. Baiklah, untuk langkah seterusnya kita pergi kepada proses animasi pula, di mana di sini kita perlu aktifkan pertama sekali objek kotak yang ada pada bahagian tengah. Kita tutup dulu fungsi kamera yang ada di sini tadi, ataupun kita besarkan sedikit paparan viewport kita di sini. Dan untuk objek cube yang pertama kita hasilkan di sini tadi, pergi kepada tab bagi objek dan di sini kita dapat melihat nilai size Y, di mana kita perlu klik pada frame yang pertama, pastikan kita berada pada frame kosong, dan klik pada property bagi size X untuk objek kotak cube tersebut, untuk kita meletakkan satu fungsi keyframe pada keyframe yang pertama, dan pergi kepada keyframe yang ke-30, dan di sini bolehlah kita nyatakan ataupun kita besarkan sedikit nilai ataupun ketinggian bagi objek cube tersebut kepada 200 cm. Itu dia, sorry.
sehingga keseluruhan paparan teks 3D yang di sini beserta paparan unsur pelantaian ada pada unsur objek kotak dasar yang ada pada bahagian bawah tidak lagi kelihatan. Itu sikit lagi 300 cm, itu dia. Dan klik sekali lagi pada property size X pada frame ke-30 untuk kita meletakkan satu fungsi keyframe pada keyframe yang ke-30. Untuk langkah seterusnya, aktifkan objek teks yang ada pada bahagian bawah, teks kedua yang kita buatkan di sini tadi. Dan dari pilihan objek monograf yang ada di sini, pilih unsur effector dari jenis plane effector, dan kita dapat melihat fungsi plane telah mengalihkan paparan teks tersebut ke atas, di mana di sini kita perlu nyatakan nilai bagi parameter X kepada 0 dan Z kepada 300 untuk kita alihkan teks tersebut sedikit ke belakang, dan aktifkan fungsi scale serta fungsi uniform scale dan nyatakan nilai bagi scale kepada -1. Itu dia, teks tidak lagi kelihatan. Dan pergi kepada tab bagi fall off, masukkan fungsi linear fill dari jenis fungsi fill dari jenis linear fill. Dan di sini bila mana kita menyeret objek linear fill tersebut ke kiri dan ke kanan, kita akan dapat melihat hasil kesan animasi bagi paparan objek muteks yang telah kita tambahkan di sini tadi. Itu dia, amat mudah sekali. Dan di sini kita perlu berada pada frame ke-30 dan bawa objek linear fill tersebut ke sebelah kiri sehingga keseluruhan paparan teks tidak lagi kelihatan. Itu dia. Dan pergi kepada tab bagi koordinat, klik pada property option bagi property X untuk kita meletakkan satu fungsi keyframe pada frame ke-30 dan beralih kepada frame ke-60. Aktifkan objek linear fill tersebut tadi dan seret pada paksi X ke sebelah kanan sehingga paparan objek muteks tersebut akan kembali kelihatan seperti berikut. Pastikan semuanya dipamerkan di dalam viewport kita di sini, dan klik sekali lagi pada butang option bagi property position X untuk kita meletakkan satu fungsi keyframe pada frame ke-60. Dan sekarang bolehlah kita cuba rewind dan mainkan hasil kesan animasi yang telah kita perolehi setakat ini. Ianya akan menjadi sedikit perlahan. Terbalik. Untuk objek kotak yang ada di sini, kita perlu balikkan fungsi keyframe. Kita hentikan dulu. Kita balikkan keyframe pertama kepada frame 25 dahulu dan alihkan keyframe ke-30 kepada frame 0, dan keyframe yang pertama tadi kembali kepada frame ke-30. Itu dia. Sekarang cuba rewind dan klik sekali lagi pada butang play untuk melihat hasil animasi. Itu dia. Kenapa paparan teks? Okey, sudah siap. Objek linear fill tidak ada pada frame ke-30. Kita perlu alihkan objek linear fill pada property position X ke sebelah kiri semula pada frame ke-30 sehingga keseluruhan paparan teks tidak kelihatan. Itu dia. Sedikit lagi. Okey. Dan klik pada property position X untuk kita letakkan keyframe pada keyframe yang ke-30. Dan mainkan sekali lagi. Itu dia, dapat kita lihat si paparan teks telah pun kelihatan di dalam viewport kita di sini. Dan pada fungsi effector bagi plane, pergi kepada tab bagi fall off, kita boleh masukkan satu fungsi modify layer dari jenis delay, dan satu lagi modify layer dari jenis delay.
dengan menggunakan fungsi mode dari jenis spring dan tutup fungsi clamp yang ada di sini untuk kita mendapatkan hasil kesan bouncing ataupun spring effect yang lebih menarik. Itu dia transisi animasi objek volume voxel telah pun berjaya dihasilkan, dan seterusnya pada frame ke-30 paparan teks akan mula keluar. Itu dia bersama dengan kesan spring dan bouncing effects yang telah kita nyatakan kepada objek MoText yang ada di sini tadi. Itu dia, amat mudah dan amat menarik sekali. Dan sekarang bolehlah kita aktifkan semula objek kamera kita di sini, dan kita tutup dulu paparannya animasi tersebut, dan yang kita buatkan satu salinan baru ataupun kita namakan dahulu objek kamera yang ada di sini kepada kamera 1, tekan Ctrl dan seret ke bawah untuk kita buat satu salinan baru bagi objek kamera tersebut dan namakan objek tersebut kamera 2 dan aktifkan objek kamera 2. Kemudian kita bolehlah besarkan sedikit paparan viewport kita di sini, dan kita juga boleh ubah sedikit nilai angle bagi paparan objek kamera kedua. Dan pilih kedua-dua objek kamera yang telah kita buatkan di sini tadi. Pergi kepada pilihan ikon bagi objek kamera, pilih objek kamera morph dan aktifkan objek kamera morph tersebut. Dan dari butang tag bagi kamera morph tag, di sini kita bolehlah nyatakan nilai bagi blend untuk kita tentukan hasil kesan animasi bagi kedua-dua objek kamera yang telah kita tambahkan di sini tadi. Pada frame ke-30 kita klik pada property blend untuk kita tambahkan satu frame keyframe yang baru. Sini dia pada frame ke-80 kita perlu seret dan bawa kepada frame pertama ataupun frame kosong. Dan pada frame ke-80 tersebut seret fungsi blend sehingga 100% dan klik pada fungsi option bagi blend untuk kita meletakkan satu fungsi keyframe pada frame ke-80 dan mainkan hasil kesan animasi yang telah berjaya kita perolehi setakat ini. Itu dia, amat mudah dan amat menarik sekali. Dan untuk langkah seterusnya kita lihat dahulu hasil kesan animasi bagi paparan objek teks dan objek volume voxel yang telah kita buatkan di sini. Itu dia. Dan seterusnya paparan animasi dari objek MoText yang mana telah kita sertakan dengan animasi MoGraph dari objek plane effector yang ada pada frame ke-30. Itu dia. Dan sekarang itu dia, dapat kita melihat hasil kesan bouncing effect dari fungsi delay yang mana telah kita nyatakan fungsi spring untuk kita menghasilkan hasil kesan lantunan bouncing dan juga spring effect pada paparan objek MoText tersebut. Dan sekarang bolehlah kita tekan kunci alternate B untuk kita melakukan proses submit preview dengan menggunakan fungsi preview mode dari jenis hardware OpenGL. Klik pada butang all frame untuk kita melakukan proses render untuk keseluruhan frame dan nyatakan nilai size yang kita kehendaki serta pilih fungsi format video yang hendak kita exportkan di sini tadi dan klik pada butang OK. Selanjutnya proses make preview ini tidak mengambil masa yang terlalu lama, jadi hanya setakat itu sajalah. Sedikit perkongsian ringkas berkenaan keadaan asas bagi penghasilan modal objek 3D dengan mudah dan pantas melalui penggunaan unsur objek volume voxel dan juga beberapa objek volume measure dan juga volume builder yang ada dari persekitaran senario aplikasi Cinema 4D Release 21 kali ini. Baiklah, di sini seterusnya ciri terbaru bagi R21 juga turut menyediakan satu fungsi cache yang ada di sini. Dan selain dari itu apa lagi, kita juga boleh mengurangkan nilai
threshold bagi permukaan objek mesh volume box yang telah kita buatkan di sini dengan menyatakan nilai volume threshold yang ada di sini, dan ini dia hasil proses make preview yang kita buatkan di sini tadi. Klik pada butang play dan tukarkan fungsi frame per second kepada 10 frame per second, dan itu dia hasil kesan animasi bagi paparan unsur objek volume voxel kepada paparan objek MoText, dan hasil kesan animasi objek MoGraph kepada objek text yang mana telah kita tukarkan kepada objek volume voxel di dalam Cinema 4D release 21 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perangkasian ringkas mengenai kaedah pantas untuk kita mencipta hasil kesan animasi MoGraph dan juga paparan objek teks dari jenis dari unsur objek volume voxel, dan juga penggunaan unsur sumber material dan pencahayaan dari datan konten browser item seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Sebenarnya terdapat pelbagai kaedah lagi yang dapat kita hasilkan dari penggunaan unsur objek volume voxel di dalam Cinema 4D seperti yang akan kita saksikan di sini sekarang, di mana melalui penggunaan unsur objek volume voxel kita dapat mencipta pelbagai hasil kesan khas yang kompleks serta unsur objek 3D yang kompleks melalui penggunaan unsur volume voxel dan juga fungsi dari fungsi sistem fill dan fall off yang terbaru di dalam Cinema 4D release 20 dan juga C4D R21 seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Ini dia amat menarik tadi. Dan kita juga boleh mencipta model-model objek 3D yang kompleks serta model objek 3D yang ringkas melalui penghasilan unsur objek volume voxel. Itu dia amat menarik sekali. Dan ini dia contoh hasil model objek 3D yang dapat kita hasilkan dengan mudah dan pantas melalui kaedah pemmodelan 3D volumetric melalui penggunaan unsur objek volume voxel di dalam Cinema 4D R20 dan juga C4D R21 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas untuk kita kali ini. Diharapkan maklumat yang diberikan kali ini akan memberikan manfaat serta sedikit pengetahuan kepada kita semua. Untuk itu sekali lagi saya Rosli Abdul Ghani, terima kasih kerana sudah berkongsi masa dan minat untuk sama-sama mengikuti siri video tutorial yang ringkas ini. Dan sekali lagi saya Rosli Abdul Ghani, sekian, terima kasih. Wassalam.